Yes! Ich on. Ich on. Da. Ich on. Yes! Ich on, ich on, ich on. Ja! Oh, ich on. Wieso? Aloha, Assalamualaikum dan selamat malam untuk kawan-kawan semua. Okey, abang rasa belum terlambat lagi untuk abang ucapkan Ramadan Karim. Selamat menyambut bulan Ramadan. Selamat berpuasa, selamat bertarawih dan tak lama lagi selamat menunaikan zakat fitrah. Okey, so macam yang abang bagi tahu, sepanjang bulan puasa insya-Allah abang takkan keluar memancing. So abang limitkan untuk keluar memancing pada bulan puasa ni. Bulan Ramadan ni bulan yang terbaik untuk kita tingkatkan amal ibadah kita. So, jangan nakal-nakal. Pada kawan-kawan yang baru pertama kali sampai dekat channel ni, abang ucapkan selamat datang. Okey, kalau korang suka dengan konten-konten yang ada dalam channel ni, sebab dalam channel ni macam-macam abang share. Ada share pasal mancing, pasal casting, pasal jigging, pasal teknik, pasal pemilihan setup dan sebagainya. Abang ada buat review juga pasal reel-reel yang mampu milik. Okay, kalau korang suka, abang jemput korang tekan butang subscribe. Jangan lupa untuk tekan butang loceng supaya korang tak terlepas video-video terbaru akan datang. So, baru-baru ni abang achieve satu lagi milestone. Alhamdulillah, rezeki daripada Allah dan juga support daripada korang semua, daripada subscribers, daripada kawan-kawan semua. Okay, abang dah achieve 4,000 subscribers. So, ada 1,000 lagi halangan untuk capai 5,000 subscribers sebelum Hari Raya Aidilfitri. Kalau korang belum subscribe tu, bolehlah tolong. Tolong abang capai misi 5,000 subscribers sebelum Hari Raya Aidilfitri. InsyaAllah, kalau achieve, lepas raya, kita buat giveaway yang lebih menarik. So, hari ni abang nak sharekan sedikit tips dan panduan casting ikan haruan ataupun common snakehead, okay, ikan haruan untuk beginners, untuk yang baru belajar mancing. Okay, kalau yang dah otai tu, sebab korang dah expert, okay, abang cuba nak bantu ni kawan-kawan, adik-adik yang baru nak belajar memancing, baru nak belajar casting haruan. Ada beberapa benda yang korang kena tengok bila korang nak pergi casting haruan. Bila kita sebut casting tu, dia automatically refer kepada umpan tiruan, pada gewang, pada katak tiruan, pada ikan tiruan dan sebagainya. Sebagaimana game fish lain, sebelum kita nak keluar casting, kita kena kenal dulu target fish kita tu. Kita kena tahu kat mana dia duduk, apa persiapan yang kita perlu buat, setup apa yang kita kena guna. Benda-benda ni semua is common. Tapi untuk beginner, korang kena take note benda-benda ni. Jadi kita berbalik kepada ikan haruan. Okay, first kali, korang kena kenal lokasi kat mana korang boleh jumpa ikan haruan. Ikan haruan ni biasanya dia duduk dekat sungai. Dia ada duduk dekat parit, dekat lombong, dekat tasik. Dan ada sesetengah tempat ikan haruan ni duduk dekat longkang. Jangan tak percaya. Tapi kalau korang duduk dekat bandar-bandar besar macam Kuala Lumpur, JB, janganlah korang pergi cari longkang depan rumah tu. Memang jarang korang jumpa. Okey, ni abang cerita lokasi-lokasi yang masih terpelihara. Contoh dia macam dekat Sabah, Sarawak. Okey, abang ada kawan Nazar Fishing Adventure. Kau bayangkan sakit hati bila tengok dia casting. Dia casting depan rumah tapi saiz haruan dia bangau, saiz idaman. So, tak samalah. Kalau korang duduk dekat bandar-bandar besar, kebanyakan longkang-longkang kita dah tercemar. Potensi untuk ikan haruan hidup tu tipis, sangat tipis. Itu yang pertama. Korang kena kenal lokasi kat mana korang boleh dapat ikan haruan ni. Yang kedua, korang kena kenal setup yang korang nak gunakan untuk casting haruan. Okey, biasanya haruan ni saiz dia 1 kilo ke bawah. Yang paling common lah, 1 kilo ke bawah, 800, 500 gram. Kalau yang curuk tu 300 gram, 400 gram. Dan sangat-sangat rare dekat Semenanjung ni kita nak jumpa saiz atas daripada 2 kilo. Kalau kita nak jumpa pun biasanya dekat belah-belah utara, kawasan kampung, kawasan pedalaman. Yang itu kita senang nak dapat. Tapi kalau korang duduk dekat kawasan bandar, untuk dapat saiz yang macam itu, struggle. So, bila korang dah tahu kat mana lokasi yang korang nak main,
Lepas tu saiz-saiz ikan yang macam mana korang nak main. Ha, baru korang boleh sesuaikan setup korang. Biasanya untuk arwah ni penggunaan setup dia kita akan guna ultralight ataupun BFS ataupun medium light. Jaranglah kita guna medium heavy atau medium ke atas. Tapi boleh tak nak guna? Boleh. Cuma current dia kurang lah. Kalau kita pakai setup ringan, bila haruan termakan walaupun kecil, kita rasa dia punya current. Sebab dia pula, kalau kita nak cari haruan dekat tempat yang heavy cover. Heavy cover macam mana? Di litopi samai, ada teratai, ada struktur kayu yang banyak. Ah, yang itu, walaupun saiz dia tak besar, kita tetap kena guna setup yang lebih besar. Supaya rod tu akan membantu kita. Dia ada power untuk menarik ikan tu keluar daripada kawasan-kawasan heavy structure tu. Ah, yang itu kita panggil HCG. Ada kawan-kawan tanya, apa tu HCG tu bang? HCG tu heavy cover game. Kita teruskan lagi. So yang pertama tadi kita dah sebut pasal lokasi berpotensi ada ikan haruan. Yang kedua, setup yang sesuai ataupun yang kita boleh gunakan untuk castingkan haruan. Yang ketiga adalah jenis-jenis gewang yang korang boleh guna untuk permainan casting. Casting eh, casting ikan haruan. Macam abang cakap, bila kita sebut pasal casting, dia melibatkan umpan tiruan. So umpan hidup kita tolak tepi dulu. Okay, itu adalah bait fishing. Antara gewang-gewang yang kebiasaannya orang guna untuk casting haruan adalah soft rock. Kita ada macam-macam jenama soft rock dan macam-macam saiz. Daripada yang kecil, yang besar, yang micro, semua ada. Itu soft rock, katak tiruan. Kemudian kita boleh guna soft plastik. Soft plastik kita ada macam-macam. Kita ada jenama daripada Zagman, kita ada Opas, ada Canichinese, Geli-Geli, dan mungkin coming soon Osmi. Kemudian boleh guna jump frog, kita boleh guna spinnerbait. Dan kalau kita main dekat tempat yang open, macam kat tasik-tasik ataupun taman-taman rekreasi, kita boleh guna vibe lure ataupun gewang vibration. So itu tadi 3 persiapan korang sebelum korang keluar casting haruan. Kemudian dari segi teknik pula, apa yang abang boleh cadangkan, ini adalah based pada pengalaman. Tak semestinya korang kena ikut dan tak semestinya betul. Tapi ini daripada pengalaman sendiri, casting haruan. So, teknik yang pertama, kita boleh guna teknik permainan top water. Top water biasanya kita akan guna pencil, soft rock dan jump rock. Pencil yang bersaiz kecil lah. So, kalau korang guna soft rock, ini adalah cara yang korang boleh cuba buat. Macam apa yang abang belajar daripada sifu-sifu yang ajar abang. First kali, korang cast, kemudian korang karau laju. Okay, korang karau laju. Second cast, korang karau perlahan. Third cast, korang karau berhenti, karau berhenti. First cast, kita karau laju. Supaya bila karau laju, blade di belakang soft rock tu mengeluarkan bunyi dan vibration untuk attract ikan. Ha, so, kadang-kadang ikan tengah mamai-mamai itu kan, tiba-tiba, apa benda tu? Ha. So, second time, kita pujuk dia. Third time, insyaAllah kebiasaannya mencakup. Ada juga tempat yang first cast dah mencakup. Ha, itu memang tempat yang tak high pressure lah. So bila korang pergi dekat tasik, korang pergi kat parit, cuba kas ke atas ataupun ke tepi structure. Sebab haruan ni dia jarang duduk dekat tempat yang dalam. Biasanya dia duduk kat tempat yang cetek, dekat bawah samai, dekat berhampiran dengan structure, berhampiran dengan tebing. Dia sejenis predator yang habit dia suka ambush. Itu adalah top water punya permainan. Kalau korang guna pensel pula, korang boleh buat aksi walk the dog. Okay, walk the dog. Maksudnya korang karau tapping, karau tapping, karau tapping. Ha, supaya pergerakan dia tu zigzag. Itu kalau korang guna pensel. Kalau korang guna jump frog, ada dua cara. Yang pertama, korang boleh karau secara konsisten. Yang kedua, korang boleh gunakan teknik karau stop, karau stop, karau stop. Itu sekiranya korang memilih untuk menggunakan teknik top water. So, teknik yang kedua pula adalah menggunakan gewang-gewang selaman. Contoh dia, kalau untuk arwan, biasanya kita akan gunakan soft plastik dipadankan dengan weightless hook. Okay, kalau macam abang, abang akan gunakan weightless hook yang ada pemberat. Biasanya dalam 5 gram hingga 7 gram. Ada dua cara yang korang boleh gunakan. Satu, korang boleh cast, biarkan SP tu jatuh, jejak ke dasar dan kemudian karau secara perlahan dan konsisten. Itu cara yang pertama. Cara yang kedua pula,
korang boleh cast, biarkan SP tu jatuh ke dasar, kemudian korang karau secara perlahan, karau berhenti dengan menyeret SP tu dekat dasar. Korang boleh rasa, korang boleh rasa bila korang karau tu, korang boleh rasa SP tu dekat dasar ke ataupun tidak. Biasanya kalau abang cari haruan yang ada sizing, abang akan guna teknik ni. SP seret, bukan ketuk, seret. Si abang biar jatuh, kemudian abang akan karau perlahan biar dia terseret dekat dasar. Itu cara yang kedua. So cara yang ketiga adalah menggunakan vibration lure lah, ataupun korang boleh guna minnow. Itu kalau tempat tu tak ada structure. Tips yang terakhir adalah macam mana kita nak set hook bila haruan menyambar. Ini adalah daripada pengalaman abang. Mungkin lain tempat ataupun lain orang, cara dia berbeza. Biasanya kalau macam abang, abang gunakan soft rock, bila haruan menyambar, abang akan biarkan 1 hingga 3 second baru abang set hook. Dia tak boleh terlalu cepat dan tak boleh terlalu lambat. Sebab kalau terlalu cepat, takut dia tak sempat penetrate ke mulut ikan. Jadi itu boleh menyebabkan lucu. Kalau terlalu lama pula, haruan akan cepat culas, cepat memuntahkan balik soft rock tu. Ini daripada pengalaman dan pengamatan abang. Dan sekiranya korang guna soft plastik, korang boleh bufferkan lebih kurang 5 hingga 10 saat bila haruan makan. Korang boleh rasa tu, korang biarkan dan tegangkan tali. Korang boleh nampak tali tu pergi tegak 5-10 second, set hook. Ataupun kata lainnya, sembang. So ini secara general tips untuk korang yang baru nak belajar casting haruan. Boleh je kalau kita nak cerita lebih detail, tapi mancing je pun kan. Matlamat kita adalah untuk mencari strike dan seboleh-bolehnya nak landedkan ikan tu. Jadi abang harap sedikit sebanyak perkongsian abang ni dapat membantu korang yang baru nak belajar casting haruan. Sebarkan kalau korang rasa benda ni bermanfaat dan membantu korang ataupun kawan-kawan korang ataupun orang lain, tak kira siapa pun. Kalau korang rasa bermanfaat, sebarkan, tak perlu minta izin. Okey, so kepada yang pertama kali sampai dekat channel ni, abang ucapkan selamat datang lagi sekali. Dan sekiranya korang suka dengan konten yang ada dalam channel ni, abang jemput korang untuk tekan butang subscribe dan tekan butang loceng supaya korang tak terlepas video-video terbaru akan datang. Selain daripada YouTube channel ni, korang juga boleh follow abang dekat Instagram. Korang boleh follow abang dan like page abang dekat Facebook. Ha, dan yang terbaru, korang boleh follow TikTok abang. Jangan tak tahu, Abang Ijam sekarang dah jadi TikTokers. Tapi tak adalah joget-joget. Sama juga, dalam tu abang akan cuba try sharekan seberapa banyak info kepada pemancing-pemancing baru. So, kita jumpa lagi dalam video akan datang. Ucapkan selamat puasa untuk korang. Puasa tau, jangan tak puasa. Jangan yak yak yeay. Ciao. Assalamualaikum.